Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Yang saya hormati Dr. Yaakob Ibrahim, Dr. Muhammad Faisal Ibrahim, saudara Tuan Haji Abdul Razak Marikat, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur yang sebanyak-banyaknya kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dikurniakan taufik dan pimpinan oleh Allah untuk bersama-sama berkumpul bagi melancarkan kempen yang telah dirancangkan untuk sepanjang bulan Ramadan pada tahun ini. Satu nikmat yang sangat besar Allah kurniakan kepada kita sebagai sebuah masyarakat. Tiap-tiap tahun sebelum datang Ramadan lagi, kita sebagai orang yang beriman telah dapat merasakan keistimewaannya, kemeriahannya, kesyahduannya. Termasuklah pada hari ini, 1 minggu sebelum Ramadan, kita dapat rasakan kehebatan suasana Ramadan yang akan Allah anugerahkan kepada kita nanti. Firman Allah Subhanahu wa taala, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan itulah bulan di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai pedoman kepada manusia, juga menerangkan cara mendapatkan pedoman itu, dan juga sebagai pembeza yang membezakan di antara yang hak dengan yang batil. Saudara perempuan sekalian, bayangkan kita ini sedang dalam sebuah perjalanan. Tadi saya datang dapat sempat bertemu dengan sahabat-sahabat bikers. Tak tahu sama ada bikers ada kat dalam Dewan ni ke tidak sekarang. Semangat dengan motosikal masing-masing sudah bersedia untuk turut menyumbang bakti, merancangkan program-program yang kita atur sepanjang Ramadan ini. Sempat bertanya paling jauh sampai mana? Katanya Ustaz sampai Hadiah Krabi, di Thailand di Siam. Subhanallah. Kita bayangkan kalau kita dalam perjalanan nak pergi ke satu tempat, katalah nak pergi Siam, nak masuk sempadan Thailand. Perkara antaranya yang paling utama yang perlu ada dalam perjalanan kita ialah pengetahuan dan kesedaran yang jelas matlamat serta laluan yang perlu kita ikuti. Seorang yang memulakan perjalanan, apatah lagi kalau perjalanan itu jauh, tetapi tidak jelas matlamat nak dituju. Bila ditanya, abang-abang bikers nak pergi mana, siap-siap ni dengan jaket, dengan helmet. Entahlah Ustaz, saja jalan. Agak-agak sampai 500-600 batu jadilah patah balik. Itu bukan satu perjalanan yang bijak diatur. Begitu juga, kalaupun matlamat sudah jelas, tetapi arah dan laluannya yang hendak diikuti itu tidak jelas. Abang-abang bikers nak pergi mana? Nak pergi Krabi Ustaz, dah rancang. Ikut laluan mana? Tengoklah kita jalan dah, belok kanan ke belok kiri, insyaAllah sampai, Allah kata. Takkan sampai dah. Takkan sampai. Matlamat perlu jelas, laluan mana harus diikuti juga supaya tidak sesat, perlu dipatuhi. Dalam kehidupan kita sebagai manusia yang merupakan satu perjalanan mencari keridaan Allah, panduan seperti itu telah Allah sediakan melalui kitab sucinya Al-Quran. Al-Quran sebagai petunjuk. Sebab itu difirmankan oleh Allah dalam ayat yang saya bacakan tadi, malah termasuk di antara ayat yang dibacakan oleh adik kari kita tadi. Al-Quran diturunkan dalam bulan Ramadan sebagai hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Katalah dalam perjalanan ini kita tahu matlamat kita jelas nak pergi mana, kita dah pasti, dah faham bersama-sama laluan yang kita nak ikuti. Sama ada nak ikut highway Lebuh Raya Utara Selatan ke, nak jalan kampung ke, nak pusing ikut laluan Pantai Timur ke, dah jelas dah. Dah tahu sampai tempat ini kita belok kanan ke belok kiri, sampai roundabout ini keluar first exit ke second exit ke third exit, dah tahu. Namun perjalanan itu
ada kemungkinan besar tak juga sampai ke matlamat kalaulah sepanjang perjalanan kita tidak ikut peraturan dan tidak ikut etikanya. Kalaupun ikut laluan, ada GPS katalah, ikut peta katalah, GPS itu pun bersuara, ya, 500 meters ahead, turn right katalah, ya, jelas. Tapi kita tak ikut peraturan, lampu merah kita jalan terus, kemungkinan besar tak sampai itu. Tak ikut peraturan, sepanjang jalan itu kita ikut di bahu jalan, sepanjang highway. Dah ada lorong 1, lorong 2, lorong 3 katalah. Kita nak ikut juga bahu jalan, road shoulder. Kemungkinan besar tak sampai. Membahayakan diri sendiri, malah membahayakan pengguna jalan lain. Begitu juga kita, katalah kalau tak pergi jauh pun dalam negara sendiri, di Singapura sendiri, kalau tidak ikut etikanya, cara memotong bagaimana. Bila hendak memotong harus lihat cermin. Tengok apa kata orang tu, kalau blind spot tu mesti tengok, ya kan? Kalau itu tidak dipatuhi, bahaya dan tidak sampai kepada matlamat. Nah, dalam perjalanan hidup kita sebagai seorang mukmin dan muslim, etika, peraturan, undang-undang, supaya sampai kepada matlamat itu terdapat dalam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita diajar dalam perjalanan hidup ini, jangan hanya setakat memberikan perhatian kepada matlamat hidup akhirat, tetapi mengabaikan keperluan menjaga adab dan akhlak. Bagaimana dalam kehidupan ini kita tidak membahayakan diri sendiri dan penting juga tidak membahayakan orang lain. Peraturan yang Allah tetapkan adalah untuk keselamatan dan kesejahteraan hidup kita juga, bukan kerana Allah hendak mengambil keuntungan apa-apa daripada ketaatan kita. Allah sudah maha kaya. Sebab itu, sempena Ramadan ini kita mengambil kesempatan. Bulan Ramadan, bulan kita ini diberikan peluang oleh Allah dengan penuh kesyahduan hati, ketenangan fikiran, kelapangan jiwa kita, duduk menyimak bagaimana selama ini dalam perjalanan hidup kita, apakah kita mengikuti akhlak, etika dan peraturan yang telah ditunjukkan oleh junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW. Sekiranya kita termasuk dalam golongan yang hendak mencari syurga di akhirat tetapi menyakiti orang lain semasa di dunia, perbaikilah keadaan tersebut. Ubahlah supaya kita tidak sampai mendapat kemurkaan Allah, sedangkan yang kita impikan adalah keredaannya semata. Namun itu semua perlu ilmu, kejelasan arah dan matlamat, kejelasan laluan yang perlu kita ikuti, perlu ilmu. Seorang itu apabila tidak berusaha dan tidak memberikan perhatian untuk mengukuhkan dan mendalamkan ilmu pengetahuan yang sedia ada, lebih-lebih lagi ilmu tentang panduan Allah yang bernama Al-Quran, ilmu tentang sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ilmu itu tidak ada, maka perjalanan kita akan terdedah kepada pelbagai bentuk bahaya. Maka sebab itu untuk Ramadan kali ini kita saling ingat mengingatkan dalam kempen Ramadan kita meletakkan di antara unsur ataupun faktor yang perlu kita bangunkan kesedarannya dalam masyarakat ialah pentingnya ilmu dan pengetahuan. Saya rasa bersyukur sangat melihat semangat yang ditunjukkan oleh sahabat-sahabat saya waktu tadi mula datang di bahagian luar masjid, booth, meja, penyedia khidmat pendidikan agama, subhanallah, senantiasa bersedia untuk memberikan khidmat kepada masyarakat kita yang inginkan anaknya mendapatkan pendidikan dan bimbingan agama. Ayuh tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita pastikan dalam keluarga kita jangan sampai ada yang tidak mendapat pendidikan agama dalam hidup mereka, terutama sekali yang lebih penting ketika umur mereka masih muda. Jangan sampai ada dalam masyarakat kita, jiran-jiran kita mungkin, sahabat handai kita mungkin yang tidak memberikan perhatian kepada pentingnya pendidikan agama. Kita merasa khawatir dengan berbagai isu yang kita hadapi dalam masyarakat. Namun, kalaulah ilmu tidak kita bangunkan, matlamat tidak kita jelaskan pada diri kita sendiri, akhlak, panduan, peraturan, etika yang ditunjukkan oleh sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak kita ikuti,
tanpa ilmu, tanpa akhlak, tanpa matlamat yang jelas, apapun isu, kita bisinglah sampai kering air tekak kita, tak akan selesai apapun masalah yang kita hadapi. Nah, balik kepada perjalanan tadi, matlamat dah jelas, laluan kita tahu nak ikut yang mana, akhlak peraturan undang-undang kita tahu bagaimana kita ikuti. Jangan pula lupa, kita ada kenderaan yang perlu kita pastikan juga akan membawa kita ke matlamat tersebut. Abang-abang bikers boleh mengesahkan kalau kita tanya, ya Ustaz, sebelum kita pergi jauh nak kena pastikan enjinnya baik, hantar servis. Kalau motosikal tu ada minyak enjin dia, minyak tuti ke 40 ke, ya. Jangan sampai tak ditukar, jalan jauh sampai 500 batu katalah, 900 km dan sebagainya. Brake, kalau masuk kat Singapura bila brake berbunyi katalah, itu dah tandanya tak selamat untuk bawa jalan jauh, kena tukar brake padnya. Yang bawa kereta pun begitu juga, lampu mesti pastikan hidup. Bayangkan nak jalan jauh tetapi lampunya tak tengok, hidup ke mati ke, sebelah hidup sebelah mati ke, membahayakan kita dan membahayakan pengguna-pengguna jalan raya yang lain. Begitu dalam kehidupan kita manusia di atas muka bumi, dalam perjalanan kita mencari keredaan dan kecintaan Allah. Allah sediakan kita kenderaan. Apa kenderaan kita? Itulah keluarga yang Allah anugerahkan kepada kita. Allah anugerahkan keluarga sebab bersama dengan keluarga ini kita bergerak maju ke hadapan, mengikuti laluan untuk sampai kepada arah matlamat dan tujuan. Maka keluarga ini harus kita pastikan dalam keadaan bersedia menempuh perjalanan tadi. Lebih-lebih lagi kita yang kaum bapa ini, suami, ayah, bapa, kita adalah drivernya, kita adalah pemandunya. Menjadi tanggungjawab kita yang paling utama memastikan keluarga kita bersedia, kenderaan kita juga dalam keadaan bersedia. Dan peluang Ramadan ini ialah peluang untuk kita menyimak balik keadaan-keadaan kereta kita, kenderaan kita. Maksud saya keluarga. Kalau didapati misal kata tayarnya tadi bunyinya dah haus, sudah licin, kalau jalan dalam keadaan hujan berbahaya, kena tukar tayarnya, gantikan yang baru sebelum kita meneruskan perjalanan. Dalam masa perjalanan tadi sebagai contoh, bila dah memandu selama 3 jam tak berhenti, penat, letih, mengantuk, menguap berbelas kali, malah berpuluh kali, disuruh berhenti tempat rehat. Begitu kita sampai kepada persimpangan Ramadan ini untuk kita berehat, bukan berehat tidak membuat apa-apa, tetapi memperbaiki keadaan kita, untuk kita menyemak kembali ketersediaan kita untuk meneruskan perjalanan, untuk kita memperbaiki hati kita, jiwa kita, kerohanian kita, mempersiapkan keluarga kita, isteri kita, anak-anak kita, sebelum kita menghadapi ujian-ujian dan liku-liku yang berikutnya. Dan kalau ada bahagian kereta tadi sebagai contoh yang rosak agaknya, kita geram agaknya, tengok-tengok tayar lembik, isi-isi baru 1 hari lembik lagi, geram kita tendang, kita marah, kita caci tayar itu, kita buang tayar. Boleh teruskan perjalanan puas hati aku? Tak boleh teruskan perjalanan sebab kita perlukan 4 tayar. Kalau tayar itu sudah ada masalah sebagai contoh, sudah pancit ataupun bocor, ataupun sudah tidak berbunyi lagi, digantikan, dipastikan bahawa keadaan yang tidak betul itu diperbaiki. Kalau dalam persiapan kita melihat wiper, cermin tak bergerak, ditarik sebelah kiri je bergerak, kita yang penting kita driver sebelah kanan, tak bergerak, jam dia, tak menyelesaikan masalah. Kalau kita marah, kita cemoh, apa punya wiper tak guna, buatan mana, kita patahkan, kita campak, puas hati kita, tak selesaikan masalah. Yang rosak diperbaiki sebab kita tetap perlukan dia sebagai kenderaan kita sebenarnya. Begitulah bahagian-bahagian yang lain. Maka begitulah kita dalam keluarga kita. Setiap ibu bapa pastinya menghadapi ujian yang tertentu dalam membangunkan keluarga yang sejahtera. Harus kita berikan perhatian, kita perbaiki. Nah, bulan Ramadan, bulan kita meningkatkan ilmu dan pengetahuan serta kesedaran. Ilmu kita bersihkan kembali dan kukuhkan jiwa dan rohani kita sebagai hamba Allah. Bulan di mana kita perbaiki, kukuhkan kembali hubungan keluarga kita. Bulan Ramadan tidak seperti bulan-bulan yang lain, terutama bagi kita masyarakat Islam Singapura, selalu sibuk.
Nak duduk makan sama dengan keluarga pun, ya Allah, susahnya lah. Kadang-kadang nak cari seminggu sekali. Tak percaya tanya menteri kita. Nak duduk makan seminggu sekali dengan keluarga pun susah sangat. Tapi bulan Ramadan, subhanallah, kalaupun di sebalik kesibukan itu tak dapat 30 hari bersama, tapi kita pastikan ada saat kita ini berpuasa, berbuka puasa dengan keluarga. Bagi masyarakat yang biasa, subhanallah, saat berbuka itu saat yang paling indah kita bersama dengan anak-anak kita. Ambil peluang itu untuk kukuhkan keluarga kita, supaya anak-anak ini bila mereka meningkat remaja, mereka menghadapi cabaran-cabaran tertentu dalam mengharungi usia remaja tadi, mereka tidak rasa tersisih dan jauh daripada orang tua, tempat mereka bergantung harapan, tempat mereka meluahkan perasaan, tempat mereka meminta panduan dan nasihat. Tetapi kalau keluarga kita tidak utuhkan, anak-anak kita biarkan begitu, salahnya mereka tidak kita perbaiki, malah kita cemuh dan kita buang mereka daripada ikatan kasih sayang kita. Maka kalau mereka menghadapi cabaran, di mana mereka hendak mencari pedoman? Kalau ibu bapa sendiri sudah tidak mampu, ya, untuk memelihara dan mengukuhkan jembatan kasih sayang di antara ibu bapa dengan anak-anak kita semua. Subhanallah, mudah-mudahan Ramadan kali ini Ramadan yang penuh dengan barakah. Ramadan yang mempertingkatkan kesungguhan kita mencari keridaan Allah. Mudah-mudahan Ramadan kali ini Ramadan kita mengukuhkan ikatan hati di antara kita. Kita merapatkan syaf-syaf kita. Apapun yang kita hadapi mungkin dalam kehidupan kita sebagai sebuah masyarakat, kita tidak akan mampu menghadapi apapun cabaran kalau kita memilih untuk berpecah belah. Bersatu hati, kita atur langkah insya-Allah mengikut etika yang telah ditetapkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keluarga kita berikan perhatian. Itu juga termasuk di antara tema Ramadan kali ini. Ada ilmu, ada nilai dan akhlak, dan ada keluarga yang kita bangunkan dengan penuh kesejahteraan. Insya-Allah Ramadan kali ini Ramadan yang mendatangkan kejayaan kepada kita di dunia dan juga di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan saya doakan semua kita sampai ke matlamat yang kita tuju. Dengan demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.